Halo guys, welcome to my YouTube channel guys. Bila abis mula duduk macam ni, bila abis mula goyang-goyang sikit kan, maka ada video baru, ada cerita baru guys, cerita seram guys eh. So stay tune guys, jangan ke mana-mana. Okay, assalamualaikum. Dan kita jumpa lagi dalam MJ Studio guys. Merungkai kisah-kisah seram. So malam ni, pada video kali ni, akan ada satu cerita yang dikongsikan kepada Abel, iaitu cerita berkenaan dengan misteri makcik tua kayuh basikal tengah malam guys. Okay, menurut cerita yang dikongsikan kepada Abel, kejadian ni melibatkan dua orang. So dua orang ni pergi melepak dekat rumah kawan-kawan lah. Guys, nak dijadikan cerita keadaan malam tu hujan. So Hasrat dia orang ni nak balik awal malam tu tak tercapai, tak kesampaian guys. So diorang terpaksa melengahkan masa. Tengok jam pun dah pukul 11.30, nak dekat pukul 12 malam macam tu lah. Jadi pencerita ni, dia kongsi pengalaman dia dekat sini. Dia naik motor guys, so dalam keadaan hujan, genyai-genyai masa tu. Dia nak balik ke rumah dia. Rumah dia nak cakap town tu tak ada town sangat. Dia macam pinggir bandar macam tu lah, berdekatan dengan kampung-kampung kan. Dia ni nak tak nak malam tu dia kena balik, sebab esok dia nak kerja guys. Habis dah depok apa semua, dia nak balik. Bila dia nak balik, dia pun panggil lah member dah. Mat, kau naik motor Mat, jom kita balik. Dia balik guys. Jadi semasa perjalanan dia orang, dia terpaksa melalui satu kawasan kebun sawit guys. Okeylah nak masuk, sebab dia pergi lepak dekat kampung, so dia masuk kampung tu kena melalui satu kawasan kebun sawit guys. Dia dah fikir lah, hujan lebat, dia dah fikir lah, kalau boleh dia tak nak lah benda something jadi macam tu lah. Benda-benda kacau dia apa semua tak mau. Sebab hujan genyai, orang tahu suasana hujan lembab ni biasalah bagi makhluk-makhluk sebegitu. Macam sengit sikit kan. Dia pun ambil keputusan untuk balik juga. So dia bawa motor, member dia kat belakang. Dia bawa motor, dia bagi tahu lah member dia ni. Kita dah kat lepas ni kawasan sawit ni Mat, kata kita dah lepas kawasan sawit ni. Okay, jom. Bila dah lepas kawasan sawit, dia kena melalui satu kawasan kilang guys. Kejadian ni berlaku di utara guys, utara Malaysia. Negeri mana saya tak boleh cakap lah kan. Benda ni dia, bila dia dah lepas kawasan sawit, dia kena melalui satu kawasan kilang. Macam kawasan industri lah. Nak balik ke rumah dia ni kena melalui kawasan tu. So kawasan kilang tu pun dia dah dengar orang kampung cakap macam-macam. Dia dengar kawan-kawan dia cerita dah macam-macam benda ke, benda pelik berlaku kat situ kan. Jadi dia pun berdoa lah, cakap, jangan kacau aku waktu-waktu macam ni, dia cakap kan. So dah dua tempat yang dikatakan keras, diorang tak ada kena gangguan apa-apa guys. So setibanya dekat satu seleko, sini cerita dia guys. Cerita dia, bila sampai dekat satu seleko ni guys, dia bawa motor, member dia kat belakang. Hujan dah macam gitu aduk belakang kan. Bila dia bawa motor, dia perasan guys, dia perasan dekat depan dia lebih kurang dalam 30 meter, 40 meter, dia perasan ada satu makcik tua tengah kayuh basikal guys.
dia perasan guys, ada makcik kayuh basikal guys. Makcik tengah kayuh basikal, dia kat belakang macam gini lah, macam gini kan. Jadi dia duduk fikir lah, ish, dalam keadaan hujan, dalam keadaan hujan. Lepas tu macam real tak real lah benda ni kan. Kawasan kampung tu betul lah kawasan kampung, tapi kalau dah pukul 12 malam, orang tua guys, orang tua perempuan pula tu kan, kayuh basikal tengah malam, kau rasa? Jadi dia pun macam follow kan. Masa dia naik motor, dia dah mampiri guys, dia dah mampiri basikal tadi, dia perasan benda pelik guys yang ada dekat fizikal makcik tu. Benda pelik yang ada dekat fizikal makcik tu, basikal tu biasa, pakaian dia macam Melayu lama punya perempuan pakai. Pakaian Melayu lama lah, macam kain batik, baju kurung, macam tu lah kan. Tapi free hair. So bila free hair, dia perasan yang peliknya malam tu, rambut perempuan tu guys, puff, panjang dia sampai melerit kat atas jalan guys. Panjang rambut perempuan tu melerit kat atas jalan. Masa ni dia tak potong lagi ni, dia perasan tau, dia suluh basikal tu, dia suluh basikal tu. Jadi dia perasan rambut perempuan ni melerit sampai atas jalan. Member dia yang kat belakang, dia nampak benda tu, member dia pun nampak benda tu. Tapi member dia macam orang kot, dia tak teliti sangat tau, dia tak teliti sangat. Jadi pencerita ni bagi tahu, dia cuba melepasi motor, dia cuba melepasi basikal tu, dia cuba potong basikal tu dekat seleko, dan ada pokok besar guys dekat situ guys. Pokok besar ni pun dia banyak kali dengar cerita pelik-pelik yang orang cerita kat dia, cuma dia tak pernah kena dengan hari dia berjumpa dengan makhluk-makhluk macam tu. Jadi nak dijadikan cerita, pengalaman dia ni pada malam tersebut dia kena guys. Bila dia potong je, dia ingat benda tu habis dekat situ guys, meremang. So bila dia potong je, dia fikir benda tu habis dekat situ. Then dia terus buat motor macam biasa guys, buat motor macam biasa kan. Tiba-tiba guys, kau tahu apa yang dia nampak dekat sebelah dia? Dia nampak guys, makcik tua yang bawa basikal tadi tu ada dekat sebelah motor dia. Dia tengah bawa motor ni, dia tengah bawa motor, bila dia toleh je, makcik tu ada dekat sebelah dia guys, tengah kayuh basikal laju guys. Kira macam dah macam diorang tengah racing dengan motor dengan basikal, laju kat sebelah dia. Makcik tu siap boleh tengok dia macam ni, makcik dia siap boleh tengok dia. Dia dah macam alamak, makcik tu ikut dia guys, makcik tu ikut. Kira nak sampai 1 km daripada dia punya rumah, dia terpaksa drop dia punya motor tepi jalan. Ini dia cerita, dia terpaksa drop dia punya motor tepi jalan, then dia turun. Member dia memang dah jadi spark gila, member dia dah macam kaku lah, dah tak boleh cakap apa dah. Sebab member dia pun perasan benda, kau naik berdua tiba-tiba ada orang kat sebelah naik motor kan. Jadi member dia dah spark lah, member dia dah spark, dia turun motor guys, dia tepi jalan, dia azan guys. Bila dia azan, dengan harapan dia benda tu hilang lah. Tapi alhamdulillah, bila dia azan tu, benda tu hilang sekelip mata macam tu je guys. Then baru dia meneruskan perjalanan balik ke rumah. Tapi benda ni, dia macam orang cakap, macam mengejut. Kejadian ni terlalu mengejut, jadi dia pendam benda ni, dia pendam. Yang tahu dia dengan member dia je, yang tahu benda ni dia dengan member dia. Nak dijadikan cerita, Selepas beberapa minggu dia ada bagi tahu dia punya kawan yang ada kat dalam kampung tu, yang tempat dia orang pergi lepak tu. Dia bagi tahu kawan dia yang tempat yang dia duduk lepak tu, dia cakap, aku nak cerita malam yang aku balik rumah kau tempoh hari. Dia cakap, aku ada jumpa satu makcik ni. Bila dia cakap dia jumpa satu makcik tu, kawan dia terus potong dia punya percakapan. Kawan tu cakap, kau jumpa makcik kayuh basikal kan?
Jadi member dah jam. Member dah jam lah. Dia cakap macam mana Mamat dia boleh tahu pula kan. Dia cakap lah tak pelik, sebab orang kampung situ selalu jumpa guys. Selalu jumpa. Mungkin sebelum ni benda tu tak berjodoh dengan dia lah. Benda tu tak berjodoh mungkin. Malam kejadian tu, itu adalah malam yang diberi keizinan untuk dia merasai kehadiran misteri tu guys. Jadi kesimpulan dia kat sini guys, misteri tu, seram tu ada kat mana-mana. Kat belakang aku ni pun silap-silap ada dah kan. So guys, stay tune guys for next video. Kalau ada kisah seram, boleh share-share dekat Abel guys. Boleh DM Abel ataupun boleh email Abel ataupun boleh komen, dan Abel akan DM balik. So sehingga kita berjumpa lagi untuk next video. Yang mana belum subscribe, tekan subscribe dan tekan tombol loceng guys. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Misteri guys, merungkai kisah-kisah seram.